Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, amma ba'd. Sidang jemaah sekalian, tuan-tuan dan puan-puan yang Allah rahmati lagi Allah kasihi, insya-Allah pagi ini kita akan memasuki keterangan ayat yang pertama, kemudian kita akan lihat terjemahan ayat, kemudian tafsiran ayat, kemudian pengajaran dan juga tindakan bagi ayat yang telah kita baca. Jadi kita baca ayat yang pertama, boleh lihat di hadapan tuan-tuan dan puan-puan, kiri dan kanan, PowerPoint yang kita akan rujuk pada pagi ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Idza membawa maksud apabila, waqa'ati telah berlakunya, al-waqi'ah adalah hari kiamat. Allah memberitahu bahawasanya apabila telah berlakunya hari kiamat. Apa makna waqa'ati? Perkataan waqa'ah, kalau kita perhaluskan kupasan erti waqa'ah itu adalah sesuatu yang pasti akan terjadilah, al-wuku'. Kita lanjutkan. Al-waqi'ah, kata al-Imam Ibnu Katsir, adalah salah satu daripada nama hari kiamat. Kenapa disebut salah satu daripada hari kiamat? Kerana kiamat ini dia ada banyak nama. Kadang-kadang Allah panggil kiamat dengan istilah al-ghashiyah. Ada suratul ghashiyah. Kiamat ni kadang-kadang Allah panggil dengan nama al-qari'ah. Ada suratul qari'ah. Kadang-kadang kiamat Allah panggil dengan nama al-haqqah, pun tentang hari kiamat. Makna kata kiamat ni ada banyak nama, bukan satu nama. Tapi al-waqi'ah adalah hari kiamat, tapi salah satu nama daripada hari kiamat. Kenapa kiamat ni dia ada banyak nama? Dalam tafsir Adwaul Bayan, Syekh Muhammad Al-Amin Asy-Syanqiti mengatakan, jika banyaknya nama bagi sesuatu itu menunjukkan sesuatu itu sangat agung. Seperti mana Allah, keagungan Allah ini dapat dilihat pada namanya yang banyak. Al-Quran agung sebab tu nama dia banyak. Kadang-kadang dipanggil Al-Quran, kadang-kadang dipanggil Al-Kitab, kadang-kadang dipanggil Al-Furqan, kadang-kadang dipanggil Al-Zikr. Begitu juga nama Nabi SAW, banyak nama. Kadang dipanggil Muhammad, kadang dipanggil Ahmad, kadang dipanggil Al-Bashir, kadang dipanggil Al-Nadhir, dan banyak nama. Begitulah nama bagi hari kiamat. Namun begitu, walaupun namanya diterjemah macam hari kiamat, tetapi setiap nama bagi hari kiamat itu dia ada makna yang tersendiri. Contoh Al-Qari'ah, hari kiamat, tapi dia ada maksud dia yang lebih tersendiri. Al-Haqqah, Al-Ghashiyah. Maka Al-Waqi'ah ini dia ada nama dia yang tersendiri, nama yang lebih khusus lah. Apa nama tu? Seperti mana kita pernah sebut pada hari yang sebelumnya, sewaktu pengenalan,
Nama spesifik bagi Al-Waqi'ah ini adalah yang pasti terjadi dan pasti ada. Jadi kalau kita nak terjemah Al-Waqi'ah itu, yang pertama, dia adalah hari kiamat. Okey, nombor dua, dia adalah hari yang pasti terjadi dan pasti ada. Itulah Al-Waqi'ah. Jadi apabila kita buka surah Al-Waqi'ah, surah pasti terjadi, pasti ada. Okey, jelas tuan-tuan dan puan untuk maksud Al-Waqi'ah. Baik, kita pergi kepada ayat yang kedua. Maknanya Allah bagi tahu apabila terjadinya hari yang pasti ada, pasti terjadi. Lepas tu Allah sambung lagi ceritanya. Kita baca ayat 2. Laisa liwaqa'atiha kadhibah. Ketika mana datangnya Al-Waqi'ah, laisa liwaqa'atiha, tiada sesiapa pun yang dapat kadhibatun, mendustakan hari kiamat itu. Okay, Allah kata apabila hari kiamat itu muncul, okay, apabila hari yang pasti jadi itu berlaku, maka tak ada siapa lagi yang boleh kata ini tak betul ni. Okay, tak ada siapa lagi yang boleh mendustakan. Okay, apa makna mendustakan di sini? Al-Imamu Ibnu Katsir rahimahullah mengatakan, sekiranya Allah mengkehendaki terjadinya kiamat itu, maka tidak ada seorang pun yang dapat memaling dan menolaknya. Maknanya mendustakan itu makna yang lebih lanjut. Kalau dia datang, tak ada siapa boleh lari, tak ada siapa lagi boleh tolak dia. Okey, apa yang Ibnu Katsir sebut ni sebenarnya ada dalam ayat Quran lain. Dalam ayat lain yang Tuhan kata macam mana sifat datangnya hari kiamat itu, kita tengok terlebih dahulu dalam surah Asy-Syura ayat 47, muka surat 488 ayat ini. Allah mengatakan apa? Allah menyebutkan istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yaumul. Allah kata patuhilah seruan Tuhan kamu sebelum datangnya yaumun la maradda lahu minallah, sebelum datangnya hari yang tak dapat ditolak. Hari yang tak dapat ditolak itu juga adalah penafsiran kepada laisa liwaqa'atiha kadhibah. Okay, kita ambil satu lagi ayat dalam surah Al-Ma'arij ayat 1 hingga 2. Allah kata sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. Allah kata untuk orang-orang yang kafir, azab itu tidak ada siapa pun yang dapat menolaknya. Okey, selesai untuk makna ayat yang kedua. 1 dan 2. Okey, daripada ayat 1 dan 2 tu, apa pengajaran yang boleh kita ambil? Apa petunjuk teladan yang kita dapat? Nombor 1, ambil balik ayat 1 tadi. Kiamat pasti ada, pasti terjadi. Pegang maklumat tu, yakin dengan seyakin-yakinnya. Yang kedua, ambil ayat yang kedua, jadikan sebagai pengajaran. Tiada sesiapa pun yang boleh melarikan diri dari hari kiamat. Okay, selesai ayat 1 dan 2. Okay, jadi kita pergi kepada ayat yang ketiga. Kalau kiamat tu dah datang, tak ada siapa boleh lari. Semua, tak ada manusia yang boleh lari dia. So apa yang berlaku lagi? Apa yang akan berlaku pada waktu itu? Kita baca ayat 3. Khafidatur rafi'ah. Okay. Khafidatun, merendahkan, rafi'atun, meninggikan. Okay. Merendahkan, meninggikan. Apa makna ayat merendah meninggikan? Okay.
Ayat ini kata Al-Imam Ibnu Katsir, dia kata Allah nak bagi tahu kepada kita, Allah akan merendahkan beberapa kaum ke bahagian yang paling bawah sampai kepada neraka Jahim, walaupun mereka di dunia dulu adalah orang-orang yang tinggi kedudukannya, tinggi pangkatnya. Jelas tak? Maksudnya hari kiamat nanti, kalau kita nak tahu langit tinggi atau rendah, kan orang tua selalu katakan langit tinggi dan rendah. Sebenarnya hari kiamat adalah hari yang Allah akan jatuhkan mana-mana manusia yang mulia ketika mana di dunia dulu. Jika dia tak beriman lah, di dunia dulu dia ada pangkat yang tinggi dia, tetapi di hari akhirat itu akan merendahkan kedudukan dia, sampaikan Allah boleh jatuhkan dia ke dalam neraka yang paling dahsyat sekali kedudukannya. Okey, apa makna meninggikan? Okey, kata Ibnu Katsir lagi, Allah juga boleh meninggikan sebahagian yang lain ke peringkat yang setinggi-tingginya, sampai dia ke syurga yang penuh kenikmatan yang kekal abadi, walaupun dulu mereka ini tidak ada kedudukan, tidak ada pangkat. Jelas? Masa di dunia ada orang tak pandang pun dia, nama dia pun tak disebut-sebut. Tetapi di hari akhirat, orang yang macam ni Allah boleh naikkan kedudukan dia, masuk dalam syurga, naik lagi kedudukan dalam syurga sampai peringkat yang tertinggi. Itulah al-waqi'ah. So kita pilih nak yang mana? Okey, untuk kedua-dua pentafsiran ayat tadi tu, merendah dan meninggikan, saya datangkan ayat lain di dalam Quran yang Allah tunjukkan contoh. Okay, kita ambil contoh pertama dalam suratul Nisa ayat 145, golongan munafik. Tengok Allah kata apa? Innal munafiqin fi darki asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu Allah tempatkan pada tingkatan yang paling bawah sekali dalam tingkatan api neraka. Orang Allah, dia akan letakkan orang munafik neraka yang paling bawah sekali. Allah boleh buat tak? Allah boleh buat. Kerana dia adalah Malik Yaumiddin. Okay. Dan ada contoh ayat lain, Allah boleh naikkan darjat ke darjat yang sangat tinggi. Kita tengok dalam surah Taha ayat nombor 75. Ayat ini kalau buka dalam Quran, buku surat 316. Allah mengatakan apa? Wa may yatihi mu'minan qad 'amila salihat fa ulaika lahumud darajatul 'ula. Siapa yang datang kepada Allah nanti dalam keadaan dia beriman, dia buat amal-amal soleh, maka mereka yang datang itu akan dapat tempat-tempat tinggal yang tinggi darjatnya. Allah boleh buat tak? Tapi kita dapat jawapan dah. Kalau kita nak mulia di sisi Allah, diangkat darjat yang tinggi, buat apa? Iman, amal soleh. Jadi apa pengajaran ayat yang telah kita baca tadi? Okey, mudah je pengajaran ni. Ambil balik apa yang kita faham, kita letakkan di pengajaran nombor 1. Manusia yang mulia di dunia boleh menjadi hina nanti di hari akhirat. Sebab tu jangan berbangga dengan pangkat, kedudukan, kekayaan. Okey, yang kedua, manusia yang dihina, yang tak dipandang, tiada nama di dunia, boleh menjadi mulia di hari akhirat. Itu yang Allah nak bagi tahu kepada kita semua. Tapi kita mestilah nak dekat dunia mulia, ada pangkat, ada kedudukan. Boleh kekal tak kemuliaan itu? Jawapan dia boleh.
Tapi apa tindakan yang kita kena lakukan? Maka kita kenalah jadi hamba Allah yang bertakwa. Macam mana jadi hamba Allah yang takwa? Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Itu je syarat dia. Okey. Tindakan satu ni Allah dia sebut dalam surah Al-Hujurat ayat nombor 13, muka surat 517. Selalu ayat ni dibacakan. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Paling bertakwa bukan bermaksud masjid yang dia pergi mesti masjid takwa. Betul tak? Alhamdulillah, masjid namanya masjid takwa. Takwa ni maksudnya ni apa? Dia berusaha mencari jalan macam mana untuk elakkan daripada Allah murka dia, Allah azab dia. Itulah orang bertakwa. Sebab itu dekat tindakan kita kata apa? Buat apa yang Allah suruh. Sebab kalau buat apa yang Allah suruh, Allah suka. Tinggalkan apa yang Allah larang, Allah suka. Tapi kalau sebaliknya, maka berhadapan dengan kemurkaan Allah. Baik, ingat lagi tak? Waktu kita belajar surah As-Sajadah, Al-Insan, Allah ingatkan kita, sebenarnya kita ni sama je. Betul tak? Siapa dekat sini yang dia bukan berasal dari tanah? Siapa di sini yang tidak berasal dari air mani? Siapa di sini yang tidak berasal daripada segumpal darah? Siapa di sini yang tidak berasal daripada? Kita ni sama je. Okey. Permulaannya sama, penutupnya sama. Betul tak? Dia kaya ke? Dia miskin ke? Akhirnya mati. Cerita dia sama. Dekat dunia kita berbeza cara. Dia sebagai ini, dia sebagai ini, dia sebagai ini, dia sebagai ini. Tapi akhirnya semua mati. Kuburnya sama saja, 120 cm, tengok tepi dan kanan dan bawahnya. Betul tak tuan-tuan? Apa yang kita belajar pada pagi ini juga, kita ni kalau nak pangkat, nak mulia, biarlah Allah yang angkat kita. Kalau Allah angkat kita, rafi'atun hari kiamat, Allah Ta'ala kata apa? Pangkat yang Allah bagi tu, kedudukan yang Allah bagi tu, Allah disebut dalam ayat lain, dalam surah Al-Isra ayat nombor 21, buku surat 284. Allah kata apa? Ambil yang hujung tu. Allah kata apa? Allah kata walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah kata pemberian di akhirat itu lebih besar darjat perbezaannya dan lebih besar keutamaannya. Jelas mohon. Okey, sebelum kita tangguhkan, kita tutup. Soalan adalah, kenapa ayat tadi Allah mulakan menyebut merendahkan, kemudian baru meninggikan? Kenapa tak kata meninggikan baru merendahkan? Kenapa disusun macam tu? Kenapa disusun merendahkan baru meninggikan? Ada sebab. Okay. Manusia yang paling menolak berlakunya kiamat ni siapa di zaman Nabi? Adalah orang-orang yang tidak beriman. Orang yang ikut Nabi ni miskin-miskin je, ramai yang miskin. Ada juga yang kaya, Abdul Rahman bin Auf, Abu Bakar Siddiq, Umar. Ada juga yang kaya, tapi sikit sangat yang kaya yang memeluk Islam. Tetapi yang lawan Islam tu, yang bangsawan, yang kaya-kaya, ada nama ni, ada pangkat di kalangan kabilah-kabilah. Jadi Allah Ta'ala nak sasarkan ayat ini kepada mereka, maka Allah sebut dulu merendahkan. Faham tak? Maknanya Tuhan kata, hampa ni yang tak percaya kiamat tu nanti merendahkan. Lepas tu baru sebut meninggikan. Baik tuan-tuan, rahimani wa rahimakumullah.
Kita akan sambung dengan ayat yang berikutnya, insya-Allah ayat yang keempat, tapi ini kena sambung besoklah. Boleh? Kita dah 20 minit 3 saat. Ya. Okey, kita sambung esok insya-Allah. Nota, bagi saya sedikit waktu untuk saya kemaskan lagi. Kalau tuan nota lama, saya ada nota lama, tapi untuk majlis taqwa ni jemaah dia kita kena bagi special sikit. Untuk menjadi mulia dunia dan akhirat. Baik, kita jumpa lagi nanti insya-Allah. Moga-moga kita dapat sesuatu pembelajaran hari ini untuk panduan kita meneruskan kehidupan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.